wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kita masih bincang batas kepada Habib Muzir. Kita nak sambung lagi lah poin kuburan ni sebagai masjid mengantarkan pada berlebih-lebihan lah. Dah jadi kenapa diharapkan membina kuburan, mengagungkan kubur, buat kubur dalam masjid, ataupun bina masjid atau kubur, semua itu dilarang dah. Poin keempat, ia kata menjadikan kuburan sebagai masjid mengantarkan, menyebabkan menjadi pengantaraan kepada pengagungan yang berlebih-lebihan kepada solihin, pada orang soleh, kepada tak wali penghuni kuburan tersebut. Dan pengagungan yang berlebihan kepada orang soleh, orang baik ni, orang juru, tok guru, tok wali, merupakan sebab terbesar timbulnya kesyirikan pada Bani Adam. Yang anggap apabila mati tu semakin hebat darjat dia, semakin puasa semakin bertambah, ada kalau dia terima sifat-sifat ketuhanan lah. Imam Bukhari meriwayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ia berkata, "Sarat al-uthanu allati kan fi qaminuh fil arabi ba'du amma wadun kanat li kalbin bidawmatil jundal wa amma suwa'un kanat li huzailin amma yaghus fa kanat li muradin thumma li bani utaif bil jufi 'inda sab'in wa amma ya'uq fa kanat li hamdan wa amma nasrun fa kanat li himyar li ali zil qala' asma'u rijalin salihin min qaumin nuhin falamma halaku aw hasyaitanu ila qaumihim an sibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna ansaban wa sammuha bi asma'ihim fa fa'alu falam tu'bad hatta idza halaka ulaika wa tanassakhal ilmu ubidat." Patut-patut yang tadinya berada di kaum Nabi Nuh berpindah ke kaum Arab. Adapun Wad menjadi sesembahan kabilah Kalb di Daumatul Jandal. Kabilah Kalb. Jadi nak sembah Wad ni siapa dia? Kabilah Kalb. Dan adapun Suwa berada di kabilah Huzail. Suwa pula disembah oleh kabilah Huzail lah. Adapun Yaghus di kabilah Murad. Kemudian berpindah ke kabilah Ghutaif di Jauf di Sabak. Yaman ada. Adapun Ya'uq ia berada di kabilah Hamdan. Adapun Nasr maka ia di kabilah Himyar di suku Zul Kilab. Orang Juh lah kan. Mereka adalah nama-nama orang yang saleh dari kaum Nabi Nuh. Nama tu orang Juh kaum Nabi Nuh. Tak kala mereka wafat maka syaitan membisikkan pada kaum Nabi Nuh untuk membangun di tempat-tempat yang biasanya mereka bermajlis patung-patung. Dan agar patung-patung tersebut diberi nama sesuai dengan nama mereka, nama orang soleh, nama tok guru, tok wali dia. Maka kaum Nuh melakukan bisikan syaitan tersebut. Ada ilham lah, ilhami ni. Kalam ilhami ni. Patung-patung tersebut belum disembah lagi pada waktu tersebut ni. Hingga tak kala kaum yang membangkai patung-patung tersebut meninggal dunia dan ilmu telah dilupakan, maka disembahlah patung-patung tersebut. Sahih Bukhari nombor 4920. Ibn Hajar berkata, wa qissatus salihin kanat mubtada'un ibadatun qaumun hadzal asnam thumma tabi'ahum min ba'dihim 'ala zalika. Dan kisah orang soleh merupakan awal peribadatan kaum Nuh. Jadi orang Juh, tok wali, gambar-gambar mereka ni nak ambil ke tok wali mana pun. Awal peribadatan kaum Nuh terhadap patung-patung ini. Kemudian mereka diikuti oleh orang setelah mereka atas peribadatan tersebut. Lepas tu turun menurun. Asalnya beribadah juga berkat. Mula berkat lah. Dia ambil berkat lah. Tawasul lah ke apa dah. Tak lama jadi istirasah. Gitu lah dah. Ibn Katsir Asy-Syafi'i menukil riwayat dari Ibn Abi Hatim dari Abu Ja'far di mana ia berkata, waqala Ibn Abi Hatim hadatsana Ahmad bin Mansur hadatsana Al-Hasan bin Musa hadatsana Ya'qub 'an Abi al-Mutahhar qala zakaru 'inda Abi Ja'far wa qa'imun yusalli Yazid bin al-Muhallab qala falamma in fatala min salatihi qala zakartum Yazid bin al-Muhallab amma innahu qutila fi awwali ardun ubida fiha ghairullah qala thumma zakaru wuddan qala wa kana wuddan rajulan musliman wa kanu muhabbaban fi qaumihi falamma mata askaru hawla qabrihi fi ardi babil wa jaza'u alayhi falamma ra'a iblisu
جزعهم عليه تشبه في صورة الإنسان ثم قال إني أرى جزعكم على هذا الرجل فهل لكم أن أصور لكم مثله فيكون في ناديكم فتذكرونه قالوا نعم فصوروا لهم مثله قال ووضعوه في ناديهم وجعلوا يذكرونه فلما رأى ما بهم من ذكره قال هل لكم أن أجعل في منزل كل واحد منكم تمثال مثله فيكون له في بيته فتذكرونه قالوا نعم قال فمثل لكل أهل بيت تمثالا مثله فأقبلوا فجعلوا يذكرونه بهم قال وأدرك أبناؤهم فجعلوا يرون ما يصنعون به وتناسلوا ودرس أمر ذكرهم إياه حتى اتخذوه إلها يعبدونه من دون الله أولادهم فكان أول ما عبد غير الله أصنام الذي سموه ودا. Wa adalah seorang lelaki Muslim, orang salih Muslim, dan ia dicintai oleh kaumnya orang Juhum atau Wadi dah. Tak kala ia meninggal, maka mereka pun berkumpul di sekitar kuburannya di negeri Babil. Dan mereka bersedih lah, pakai sedih belaka di kubur tak guru, tak Wadi ni. Maka tak kala Iblis melihat kesedihan mereka terhadap Wad, maka Iblis pun menyamar dalam bentuk seorang manusia, kemudian ia berkata, aku melihat kesedihan kalian pada orang ini, maka maukah kalian jika aku membuat patung yang serupa dengannya, lalu patung tersebut kalian letakkan di tempat perkumpulan kalian, maka kalian akan mengenalnya. Ingat ya, mula dah. Nak suruh ingat dah. Nak suruh cinta Tok Guru ke apalah, saya dah. Maka berkata, ya. Maka Iblis pun membuat patung yang serupa dengannya, lalu mereka meletakkan patung tersebut di tempat perkumpulan mereka. Tak patung gambar lah dulu kan, tak ada gambar kat patung dah. Dia mahir buat patung lagi bergambar zaman dah. Dekat gambar mudah guna dah. Di tempat perkumpulan mereka, lalu mereka pun mengenalnya, ingat sama kepada Tok Guru, Tok Wadi. Maka tak kala Iblis melihat bagaimana mereka mengenal Wat, maka ia berkata, maukah kalian jika aku membuat di setiap rumah kalian patung serupa dengannya, maka setiap kalian akan mengenalnya. Mereka berkata, ya. Lalu Iblis pun membuat di setiap rumah sebuah patung yang serupa dengan Wat. Lalu mereka pun mengenalnya dengan patung tersebut. Lalu anak-anak mereka mendapati mereka dan melihat apa yang mereka lakukan. Dan lalu mereka beranak pinak lah, anak cucu dah. Dan telah hilanglah perkara dalam rangka menawak dah. Mula nak suruh ingat Tok Guru, Tok Wali dah. Tak lama hilang waktu dah. Hingga akhirnya mereka menjadikan Wat sebagai sesembahan yang mereka sembah selain Allah, iaitu cucu-cucu mereka lah. Maka jadi Wat adalah yang pertama kali disembah selain Allah adalah patung yang mereka namakan Wat. Tafsir Al-Quran Al-Azim juzuk ke-14, muka surat 143 hingga 144. Imam Syafi'i Asy-Syafi'i sendiri telah menyebutkan perkataan Muhammad bin Ka'ab dan Muhammad bin Qais yang semakna dengan perkataan Ibn Abbas dan Abu Ja'far di atas. Maka beliau berkata dalam tafsirnya As-Sirajul Munir. Imam Syafi'i ni lah tafsirnya Sirajul Munir kata apa? Fabtada'a ibadatul awsan min zalikal waqtu wa bihadzal ma'na fassara ma ja'a fi sahihan min hadisin Aisyah anna Ummu Habibata wa Ummu Salamah zakarata kanisatan ra'aynaha bi ardil Habasyah tusamma Maria fiha tustasawir li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ulaika kanu idza mata minhum ar-rajul salih banu ala qabrihi masjidan thumma sawwaru fihi tilka surah ulaika syirarul khalqi 'indallahi yaumal qiyamah. Maka permulaan penyembahan berhala sejak waktu tersebut, dan dengan makna ini ditafsirkan hadis yang ada dalam sahihain dari hadis Aisyah bahawasanya Ummu Habibah dan Ummu Salamah menyebutkan kepada Rasulullah SAW tentang sebuah gereja yang mereka berdua lihat di negeri Habasyah, yang gereja tersebut dinamakan Maria. Di gereja tersebut terdapat gambar-gambar. Maka Rasulullah SAW berkata, sungguhnya mereka jika ada seorang yang soleh meninggal di antara mereka, maka mereka membangun di atas kuburannya masjid. Kemudian mereka membuat gambar-gambar tersebut di situ. Mereka adalah orang yang terburuk di sisi Allah pada hari kiamat. Paling jahat, paling buruk lah. Iaitu, okey. Awak bangun atas kubur masjid. Awak masjid atas kubur lah. Apa tu nama ada gambar Tok Guru ke apa dah. As-Sirajul Munir juzuk 4 muka surat 304. Bukan patung berhala ni, gambar dah.
Gambar saja pun kena lah anak tu kena makhluk paling jahat lah. Maksud gambar tok wali tok guru tok. Para pembaca sekalian, lihatlah bagaimana Asy-Syarbini, salah seorang ulama besar dari mazhab Syafi'iyah, telah mengaitkan kisah kaum Nuh dengan masalah menjadikan kuburan sebagai masjid. Dia lebih mendukung hal ini adalah salah satu sembahan kaum musyrikin adalah Lata. Merupakan patung seorang soleh yang suka membuat adunan makanan untuk para jemaah haji. Itu Lata pula. Lata gejuh ni orang soleh. Imam Bukhari meriwayatkan Ani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi qawlihi Al-Lat wal Uzza kana Al-Lat rajulan yaluttu sawiqal hajj. Dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu tentang firman Allah Lata dan Uzza, ia berkata, Lata dahulu adalah seorang yang membuat adunan makanan haji. Hadits Bukhari nombor 4869. Imam Tabari juga meriwayatkan dalam tafsirnya, wa haddatsna Ibnu Humaid qala haddatsna Mihran an Sufyan an Mansur an Mujahid Allat qala kana yaluttu as-sawiq lahum famata fa'akafu ala qabrihi fa'abaduhu. Dari Mujahid dia berkata, Al-Lata dahulu membuat adunan makanan bagi mereka dah. Buat itulah tepung kuih ke apa dah. Lalu ia pun meninggal, maka mereka pun iktikaf diam dalam waktu yang lama di perkuburannya, maka mereka pun menyembahnya dah. Dah. Dia sebut kubur saja sini, tak ada sebut berhala ke apa dah. Kubur, sembah kubur dulu lah. Ikut Mujahid ni Lata ni orang sembah kubur Lata dulu dah. Tafsir At-Tabari jilid kedua muka surat bab 7. Tafsir At-Tabari rujukan dia. Kritikan terhadap pendalilan Habib Muzir dengan perkataan Al-Baydawi rahimahullah. Jadi penyeleweng lah. Ya takwil, ya seleweng tahrif kata-kata Imam Badawi. Sudah kita memahami perkara-perkara yang tulis di atas, maka penulis ingin mengajak para pembaca sekalian untuk melihat kekeliruan pendapat Habib Muzir yang berdalil dengan pendapat Al-Badawi, yang inti pendalilan beliau ini bertujuan bahawa menurut Habib Muzir, menjadikan kuburan sebagai masjid tidaklah mengapa dan tidak dilarang, dan dilarang adalah menginjak-injak kubur saja. Mari kita perhatikan. Habib Muzir berkata Imam Badawi, bahawa kuburan Nabi Ismail AS adalah di Hatin. Dia ini di samping Mizrab di Kaabah. Betul-betul kubur dia atas di Kaabah tu lah. Dan dalam Masjidil Haram. Dan tempat itu justru afdal solat padanya. Tempat kubur tu Maulid Semaji pula dah. Dan larangan solat di kuburan adalah kuburan yang sudah tergali dah. Kubur yang tak gali ada kubur. Situ tak kena gali kubur Nabi Ismail. Mengikut dia kata gitulah Habib Muzir ia terjemuh dah. Rujuk Fadul Qadi juzuk 5 halaman 251. Demikianlah perkataan Habib Muzir dalam kitabnya Meniti Kesempurnaan Iman halaman 31. Perkataan Habib Muzir ini bertujuan menjadikan kuburan sebagai masjid tidaklah mengapa dan tidaklah dilarang. Dia ikut teks asli perkataan Badawi sebagaimana dalam Fadul Qadir jilid 5 muka surat 261. Fadul Qadir mana Nabi dah. Dia ambil kutip daripada Badawi pula. Dalam kitab tu gambar sebenarnya. Qala al-Badawi lamma kanu yasjuduna liquburi anbiya'ihim ta'ziman laha naha ummatihi an misli fa'lihim amma man ittakhadha masjidan bijiwari salihu aw salla fi مقبرته استظهارا بروحه أو وصول أثر من عبادته إليه لا لتعظيمه فلا حرج. الأثري أن قبر إسماعيل بالحطيم وذلك المحل أفضل الصلاة فيه والنهي عن الصلاة بالمقبرة مختصة بالمثبوشة. Terjemahannya. Al-Badawi berkata tak kala mereka Yahudi dan Nasara sujud pada kuburan Nabi-Nabi mereka. Sujud kubur Nabi dah. Yahudi dan Nasara ni. Kerana mengagungkan kuburan-kuburan tersebut, maka Rasulullah melarang umatnya dari seperti perbuatan mereka. Adapun barang siapa yang menjadikan masjid di dekat orang yang soleh. Dan atau solat di kuburannya sambil merasakan kedekatan ruh orang tersebut atau sampainya asar ibadah orang tersebut kepadanya. Jadi berkatlah kita kata dah. Bukan kerana mengagungkannya maka tidaklah mengapa. Ni kata Badawi lah. Kita tak setuju tu lah kira. Tapi hak sebenar dia terjemah. Tidakkah engkau lihat bahawasanya kuburan Ismail AS berada di Al-Hatim? Dan tempat tersebut lebih utama untuk solat di situ dah. Kata kubur Nabi Ismail situ dah. Terlarangan untuk solat di kuburan hanyalah khusus bagi kuburan yang telah digali.
Bukan gali pula tak boleh mayat dah. Rujuk Faidul Qadir Imam Musa 201. Tentu para pembaca bertanya-tanya. Kenapa Imam Badawi mengkhususkan pelarangan solat di kuburan hanya pada kuburan yang telah tergali? Kenapa dah? Jawapannya adalah ternyata Badawi menyatakan bahawa sebab dilarangnya solat di kuburan jika kuburan tersebut najis saja dah. Itu pendapat Badawi lah. Mari kita lihat teks perkataan Al-Badawi secara lengkap sebagaimana dinukil dalam syarah Muwatta' Al-Imam Malik karya Az-Zarqani. Jilid 4 halaman 75. Al-Matba' kiranya ada Sunan Abu Dawud lah, sebagaimana juga dinukil oleh Al-Munawi dalam Faidul Qadir jilid keempat halaman 466. Qala Al-Baydawi lamma kanat al-yahud yasjuduna liquburi al-anbiya ta'ziman li sya'nihim wa yaj'alunahum waja'alunahu waja'alunaha qiblatan wa yatawajjahu fi salah nahwaha fattakhadhuha awsanan la'anahum Allah wa mana'a al-muslimin an مثل ذلك ونهاهم عنه أما من اتخذ مسجدا يرجو بجوار صالح أو صلى في مقبرته وقصده الاتظهار بروحه ووصول أثر من أثار عبادته إليه لا التعجب هو التوجه فلا حرج عليه الأثر أن مدفن إسماعيل في المسجد الحرام عند الحطيم ثم أن ذلك المسجد أفضل مكان يتحرى المصلي بصلاته والنهي عن الصلاة في المقابر مختص بالمنبوشة لما فيها من النجاسة. انتهى. Al-Badawi berkata, tak kala orang Yahudi dan Nasrani sujud pada kuburan-kuburan para nabi untuk mengagungkan kuburan mereka dan mereka menjadikan kuburan tersebut sebagai kiblat. Mereka solat ke arah kuburan-kuburan tersebut. Jadi kiblat bila kubur Dan mereka menjadikan kuburan-kuburan tersebut sebagai berhala-berhala, maka Allah pun melaknat mereka. Jadi kubur tu boleh jadi berhala dah. Dah. Dan melarang kaum muslimin dari perbuatan seperti itu. Adapun barang siapa yang mendirikan masjid di dekat orang soleh ataupun solat di kuburannya dengan maksud merasakan kedekatan dengan ruh orang tersebut atau sampainya asar ibadah, kesan ibadah orang soleh tersebut padanya, dia kira ibadah orang tu berkat lah, ataupun orang soleh tu ibadah dari kubur lagi dah. Bukan kerana mengagungkan orang dari kubur tersebut dan bukan untuk menghadap kepadanya, maka tidaklah mengapa. Tidakkah engkau lihat bahawasanya kuburan Ismail AS berada di Al-Hatim. Kemudian masjid tersebut adalah tempat yang paling afdal yang orang-orang solat berusaha untuk solat di situ. Larangan untuk solat di kuburan hanyalah khusus bagi kuburan yang telah digali kerana ada najisnya. Demikianlah perkataan Al-Badawi rahimahullah secara lengkap. Yang dijadikan dalil oleh Habib Muzir untuk mendukung keyakinannya bahasanya dimaksud dengan menjadikan kuburan sebagai masjid adalah menginjak-injaknya saja yang tak boleh. Kandungan perkataan Al-Badawi rahimahullah. Di bawah ini ringkasan tentang pernyataan Al-Badawi dan juga sanggahan terhadap pernyataan beliau yang kurang sesuai dengan dalil Al-Quran dan Sunnah serta pemahaman para sahabat radhiyallahu anhum. Jadi Badawi ni hebat setahu mana pun bertentang dengan Al-Quran Sunnah dan kata-kata sahabat dah. Dan ini juga sekaligus menyanggah pendapat Habib Muzir lah yang berdalil dengan pendapatnya Al-Badawi tersebut. Cari juga jumpalah. Beribu-ribu juta-juta nama ni tu jumpa dah. Ada beberapa pernyataan yang boleh disimpulkan dari perkataan Al-Badawi di atas. Di antaranya, dua pernyataan disepakati kerana sesuai dengan dalil-dalil yang ada. Kedua perkara tersebut adalah, pertama, Al-Badawi mengharamkan orang yang solat di kuburan dengan maksud mengagungkan penghuni kubur, haram lah. Yang kedua, Al-Badawi juga mengharamkan solat ke arah kuburan. Dan ada tiga pernyataan yang tidak disetujui kerana bertentangan dengan dalil atau tidak dibangun di atas dalil yang sahih. Tiga pernyataan tersebut adalah, pertama ilah sebab larangan solat di kuburan adalah kerana najis. Ini ramai jugalah mazhab sini kata tak boleh semaya di kubur ni kerana najis. Yang kedua, kuburan Nabi Ismail AS berada di Hatim di Masjidil Haram tu. Dia tak setuju. Yang ketiga, bolehnya solat dekat kuburan orang soleh untuk mencari berkah.
dengan maksud merasakan kedekatan dengan ruh orang tersebut dan sampainya asar kesan-kesan ibadah orang soleh tersebut kepadanya. Adapun ketiga perkara terakhir ini maka tidak dibangun di atas dalil atau bertentangan dengan dalil yang sahih. Okey, sanggahan terhadap tiga pernyataan Al-Badawi. Sesungguhnya Al-Badawi adalah termasuk dari jajaran para ulama, para imam kaum muslimin sebagaimana Abu Hanifah, Malik bin Anas, Asy-Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, As-Sawri, Ibnu Al-Uyainah, Al-Bukhari, Muslim, Ibnu Hajjaj, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim, Ibnu Katsir dan lain-lain. Akan tetapi tidak seorang pun dari mereka yang maksum terjaga dari kesalahan. Mujahid rahimahullah berkata, "Laisa ahadun ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Tidak ada seorang pun setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali diambil pendapatnya dan ditinggalkan kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan oleh Bukhari dalam Al-Qira'ah Khalfal Imam dan juga Ibnu Abdul Bar dalam Jami' Bayan Ilmi wal Fadl. Maka sebelum menyanggah pernyataan Al-Badawi, maka ada baiknya para pembaca sekalian mencermati kembali hadis-hadis yang telah saya sampaikan di tulisan yang lalu. Lihat, Habib Muzi salah menterjemahkan perkataan Badawi yang seluruhnya melarangnya dijadikannya kuburan sebagai masjid. Sanggahan terhadap pernyataan Badawi yang pertama. Adapun sanggahan terhadap pernyataan Al-Badawi yang pertama iaitu larangan solat di kuburan khusus bagi kuburan yang sudah digali kerana adanya najis. Maka bantahan terhadap pernyataan ini ada dari beberapa sisi. Pertama, seluruh hadis-hadis di atas yang melarang menjadikan kuburan menjadi masjid, seluruhnya datang secara mutlak tanpa membezakan antara kuburan yang baru ataupun kuburan yang sudah digali. Tidak ada satu hadis pun yang sahih yang menunjukkan bahawasanya larangan hanya mencakupi kuburan yang telah digali sahaja, tak ada. Kedua, kata-kata hadis itu begitu dah. Kedua, dalam hadis-hadis di atas Nabi SAW melaknat orang-orang Yahudi dan Nasrani yang menjadikan kuburan para nabi mereka dan juga kuburan orang-orang soleh di antara mereka sebagai masjid. Hal ini menunjukkan mereka menjadikan masjid di atas kuburan para nabi tersebut yang dalam keadaan belum digali. Justru keberadaan jasad para nabi tersebut dalam kuburan itulah yang menjadikan mereka beribadah di kuburan tersebut kerana mengagungkan para nabi dia, bukan kerana najis ke apa dah. Nak dalam hadis lagi lah anak ke apa dah. Jadi kerana mengagungkan para nabi dah. Taruhlah kalau kuburan para nabi tersebut digali dan tentunya tidak demikian, maka sungguh jelas bahawa jasad para nabi tetap suci dia, bersih, tak najis, tak busuk. Bahkan Allah menjaga jasad mereka, jasad para nabi ni, sehingga tidak dimakan oleh tanah, tak bau busuk. Maka bagaimana boleh kuburan-kuburan mereka ternajisi? Tak jadi najis lah kuburan. Bila-bila gitu pun. Kalau gali pun tak najis, tak gali pun lagi tak najis ni. Bukan kerana najis ni, dilarang lah. Taruhlah kita anggaplah yang digali adalah jasad orang soleh. Maka apakah tanah kuburan tersebut ternajis dengan jasad orang soleh tersebut? Salah kau tak wali tu tak aja gok jasad dia dah. Dah, adakah tak najis dah? Bukankah Nabi bersabda innal min la yanjus? Sesungguhnya seorang mukmin tidaklah najis. Hadis Bukhari nombor 235, Muslim nombor 371. Ketiga, Habibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang solat ke arah kuburan bila bersabda la tusallu ilal qubur. Janganlah kalian solat ke arah kuburan. Jadi meskipun solatnya tidak di tanah kuburan, itu pun telah dilarang oleh Habibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau seandainya larangan itu kerana najis tanah kuburan, tentunya solat menghadap kuburan tidak larang. Jadi Nabi lagi tu la tusallu ilal qubur. Jangan solat ke arah kubur. Tak ada kaitan dah. Najis ke apa dah? Dah. Jadi tak ada kaitan najis lah dah. Apa Nabi lagi dah. Keempat, tempat dibangunnya Masjid Nabawi adalah kuburan orang-orang musyrik. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu wa annahu amara bi bina'il masjidi fa arsala ila mala'in min bani an-Najjar. Faqala ya bani Najjar saminuni bi haitikum. Hadza qalu la. Wallahi la tatlubu samanuhu illa Allah. Faqala Anas fakana fihi ma aqul lakum quburul musyrikin. Wa fihi kharibun wa fihi nakhlun. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقبور المشركين فنبشت ثم بالخرب فسويت وبالنخل فقطع. Bahasanya Nabi SAW memerintahkan untuk membangun masjid. Maka beliau pun
mengirim utusan pada sekelompok orang dari Bani An-Najjar, iaitu pemilik kebun yang merupakan lokasi yang dipilih oleh Nabi untuk membangun Masjid Nabawinya dia. Tanah milik kebun milik Bani Najjar. Oh, so orang itulah orang milik orang kapur milik Najjar. Beliau berkata, wahai Bani Najjar, jualah kepadaku kebun kalian ini. Mereka berkata, tidak, demi Allah kami tidak akan meminta harga kebun ini kecuali kepada Allah. Anas berkata, di kebun tersebut, sebagaimana yang aku katakan kepada kalian, ada kuburan orang-orang musyrik, ada runtahan-runtahan, dan ada pohon-pohon kurma. Maka Nabi SAW pun memerintahkan untuk menggali kuburan orang musyrikin. Maka digalilah kuburan mereka, dan merintahkan agar bekas runtahan-runtahan diratakan dan agar pohon-pohon kurma ditebang. Hadirat Al-Bukhari nombor 408. Dah. Jadi, cara lah. Jadi gali kuburan orang musyrikin, dia gali kan jadi najis lah. Tapi apa Nabi buat masjid tempat nak kalau kira najis dah. Kuburan musyrikin ni hacut. Nah, tulen bagi dia dah. Dia bukan macam nak kubur Nabi dah, orang soleh dah. Jadi tak ada kait pun bicara pasal najis ni. Nabi buat semaya lagi lepas kali buat tulen-tulen dah. Gitulah. Okey, lepas tu dan tidak diriwayatkan bahawa Nabi SAW memindahkan tanah bekas galian kuburan orang musyrik. Jadi tulen kalau dipindah pun tanah capur dengan hasil lebu mayat tu tidaklah dipindah. Nabi tak suruh ambil korek-korek bagi lai tanah tersebut. Bahkan Nabi meratakan tanah galian tersebut sahaja dan kemudian solat di atas tanah tersebut tanpa ada karpet yang diletakkan di atas tanah tersebut. Apakah semaya dulu? Time dulu semaya atas tanah gitu je, tak ada karpet, tak ada seminggu apa dah. Kelima, Nabi SAW melaknat orang-orang yang membangunkan masjid di atas kuburan. Kalau seandainya larangan tersebut kerana najisnya tanah kuburan, maka sangat dengan mudah menghilangkan najis tersebut. Hanya tinggal diberi semen dengan baik dan dibersihkan sehingga tidak terkena tanah kuburan, lalu dibangunkanlah masjid di atas kuburan. Tentu ini jelas bertentangan dengan hadis-hadis Nabi. Kalau kita nak suruh, kalau ada tanah najis itu, tanah tu najis pun, kita sambil ni seming lah. Tak nak lah najis ni. Kalau tak saming tak, tak kayu ke apa, plywood ke apa dah. Jadi pada buat macam tu, hilanglah najis. Dah, sekadar kalau takut Nabi lah anak, tak nak sabar Nabi lah anak ke najis dah. Nabi lah anak tu ke pengagung yang serupa dengan berhala dah, kubur tu. Yang keenam, dalam hadis Nabi SAW juga melaknat orang yang membuat penerangan di atas kuburan. Tentunya ialah sebab larangan tidak ada hubungannya dengan najisnya tanah kuburan. Nabi lagi buat lapu dah, buat cerah kubur. Apa kaitan dengan najis dengan lapu pula dah? Tak ada sebab langsung, tak ada kaitan langsung dengan najis. Sebab larangan tersebut tidak lain adalah kerana hal itu perbuatan membuat pasal lapu itu merupakan sarana yang mengantarkan pada pengagungan penghuni kubur. Buat cerah lapu kat kubur, dia pun berasa tak wali, minta hajat. Dan Nabi SAW menggandingkannya, bersamakan laknatnya kepada orang-orang yang menjadikan kuburan sebagai masjid, dengan laknat beliau kepada orang-orang yang menjadikan lampu di kuburan. Jadi orang Nabi serupa laknat orang pasal apa di kuburan, buat masjid atas kubur pun, tak semaya lagi, buat pasal apa saja kubur pun serupa dengan orang buat masjid atas kubur dah. Maksud tak ada kaitan dengan najis. Tak boleh mengagak kubur maksudnya. Hal ini menunjukkan bahawa sebab larangan kedua perkara tersebut adalah sama saja, iaitu sama-sama merupakan sarana penyebab yang mengantarkan pada pengagungan penghuni kubur. Poin ketujuh ni. Kalau pun kita terimalah bahawasanya larangan solat di kuburan kerana najis, maka kita katakan masih ada sebab-sebab lain yang menjadikan larangan untuk solat di atas kuburan atau ke arah kuburan, iaitu tasyabuh dan sarana penyebab yang menghantar kepada syirik. Jadi poin lebih besar daripada najis. Kalau betul lah kita terima najis. Tasyabuh serupa orang Yahudi Nasrani pun tak boleh dah, haram dah. Lepas tu tambah lagi sarana yang menyebabkan boleh menjadi perantara yang menyebabkan orang jadi syirik. Jadi berat lagi besar dah. Kesanggahan terhadap pernyataan kedua Al-Badawi. Ada pernyataan yang kedua Al-Badawi bahawasanya kuburan Nabi Ismail AS berada di Al-Hatim di Masjidil Haram, maka merupakan pernyataan yang tidak benar. Tak betul ni. Hal ini ditunjukkan dari beberapa sisi. Ada memang kita tahu ada ulama kata kubur Nabi Ismail situ kan.
Tapi tak betul dah. Pertama, hadis yang menunjukkan pernyataan ini tidak terdapat dalam kitab-kitab hadis yang masyhur seperti Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmizi, Sunan Abu Daud, Sunan An-Nasai, Sunan Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad, Mu'jam At-Tabrani, baik Mu'jam Al-Kabir maupun Al-Awsat, maupun As-Saghir. Dah. Tak dapat tu kitab-kitab besar lah. Kitab-kitab kata lepas first apa kata ranking pertama, ranking kedua dah. 3 gitu. As-Suyuti menyebutkan adanya sebuah hadis yang marfu' yang diriwayatkan oleh Aisyah. As-Suyuti berkata, Inna qabra Ismail fil hijri al-hakim fil kuna an Aisyah. Sesungguhnya kubur Ismail di al-hijr. Nah, diriwayatkan oleh al-hakim di kitabnya al-kuna dari Aisyah. Demikianlah perkataan As-Suyuti dalam Al-Jami' As-Saghir fi Hadis Al-Bashir An-Nazir juzuk 1 halaman 141 nombor 2338. Darul Kutub Al-Ummiyah cetakan kedua 1405. Di kata situ kubur Nabi Ismail di Hijrah. Jadi dalam kitab Al-Hakim dan Kuna Al-Asyar. Dan maksud dari Al-Imam Suyuti dengan Al-Hakim adalah Al-Hakim Al-Kabir, iaitu Abu Hamad Al-Hakim penulis buku Al-Asami wal Kuna. Gurunya Abu Abdullah Al-Hakim penulis buku Al-Mustadrak. Jadi bukan hakim, ada dua hakim lah. Hakim tak guru dah. Bukan hakim anak murid. Hakim anak murid tak sahut kitab Mustadrak Dan juga buku Kuna wal Al-Qab lah. Bukan itulah, bukan pengarah tu. Di sini diriwayatkan oleh Al-Hakim Al-Kabir dalam kitabnya Al-Asami wal Kuna juzuk 1 halaman 239 pada terjemah biografi nombor 106 Abu Ismail Al-Kufi. Al-Hakim meriwayatkan dengan sanadnya. Hadatsana Abu Ismail Al-Kufi an Abi an Ibn Atta an abihi an Aisyah. Qalat sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna qabra Ismail fil hijr. Abu Ismail Al-Kufi dari anaknya Atta dari ayahnya dari Aisyah berkata, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, sesungguhnya kuburan Ismail di Al-Hijr. Al-Asami wal Kuna karya Abu Ahmad Al-Hakim, tahqiq Yusuf Muhammad Ad-Dakhil, Maktabah Al-Ghuraba Al-Asariyah, cetakan pertama 1414 Hijrah, juzuk ke-1 halaman 239. Sebut kubur Nabi Ismail itu di Hijr. Okey, dalam sanad ini ada dua penyakit yang menyebabkan lemahnya hadis tersebut. Ini lemah lah. Pertama, ada perawi yang dikenal dengan nama Abu Ismail Al-Kufi. Dia adalah seorang perawi yang lemah lah. Az-Zahabi berkata, Abu Ismail Al-Kufi wa Syekhun La'alla ibn al-Ja'di la yu'rafu wal khabar gharib. Abu Ismail Al-Kufi adalah guru Adi bin Al-Ja'd. Ia tidak dikenal dan khabarnya jadi gharib lah, lemah lah, ganjil. Az-Zahabi menyebutkan hal ini dalam dua kitabnya Al-Mughni fi Du'afa. Tahqiq Nuruddin Al-Turud juzuk 2 halaman 406 nombor 7301 dah. Dan Mizan I'tidal fi Naqd Rijal tahqiq Adi Muhammad Al-Bujawi, Darul Ma'rifah juzuk ke-4 halaman 491. Dan pernyataan Az-Zahabi ini dikutip oleh Ibnu Hajjah dalam Lisan Mizan tahqiq Abdul Fattah Abu Ghadah juzuk 9 halaman 13 dah. Kedua, Abu Ismail dalam sayat ini meriwayatkan dari Ibn Atta. Dan Abu Ahmad Al-Hakim berkata, menurutku Ibn Atta adalah Ya'qub bin Atta bin Abi Rabah Fihri. Al-Asami wal Quna 1-239. Dan Ya'qub bin Atta bin Abi Rabah ini juga adalah seorang perawi yang lemah. Az-Zahabi berkata, Ya'qub bin Atta bin Abi Rabah an abihi da'afahu Ahmad. Wa qala Abu Hatim laisa bil qawli. Ya'qub bin Atta bin Abi Rabah meriwayatkan dari ayahnya. Ia dinyatakan lemah oleh Imam Ahmad dan Imam Abu Hatim berkata ia tidak dikenal. Rujuk Al-Mughni Al-Du'afa juzuk kedua halaman 433 nombor 7198. Dengan demikian jelaslah bahawa hadis tentang kuburan Ismail AS di Al-Hatim adalah hadis yang lemah. Selain diriwayatkan dalam literatur yang tidak masyhur, juga diriwayatkan dengan sanad yang lemah. Hadis ini juga telah dinyatakan lemah oleh Al-Sakhawi dalam kitabnya Al-Maqasid Al-Hasanah fi bayan kathir min al-ahadith al-mustahirah al-sinah tahqiq Abdullah Muhammad As-Siddiq Darul Kutub Al-Miyah. Cetakan pertama 1399 Hijrah halaman 33 nombor 759.
Kemudian dilemahkan juga oleh Muhammad bin Tahir Al-Fatani Al-Hindi dalam kitabnya Tazkiratul Ma'rif Mawdu'at, cetakan Al-Munirah Manuriyah halaman 220. Dari Tazkirat Al-Mawdu'at, cetakan Munirah. Juga dilemahkan oleh Al-Ajluni dalam kitabnya Kashful Khafa wal Muzil Ilbas Tahqiq Mahsuf bin Muhammad Al-Hajj, Maktabah Al-Muhaddis juzuk kedua halaman 107 nombor 1854. Kedua, hanya ada asar-asar mauquf dari perkataan sahabat yang menunjukkan akan hal ini, akan tapi asar-asar tersebut diriwayatkan dalam buku sejarah Akhbar Mekah wa ma ja'a fiha minal asar karya Al-Azraqi. Jadi riwayat sahabat ni adalah riwayat dia. Asar-asar tersebut tidaklah sahih walaupun ada sanad daripada sahabat, tapi tak sahih sanadnya. Bahkan diriwayatkan dengan sanad-sanad yang mu'dal, iaitu yang terputus dua orang perawi atau lebih secara berturutan. Di antaranya adalah asar yang diriwayatkan oleh Azraqi dari Abdullah bin Az-Zubair radhiyallahu anhu. Akhbar Mekah tahqiq Profesor Dr. Abdul Malik Duhaish, Maktabah Al-Asadi, juzuk 1 halaman 310, nombor 234, juzuk juga 1 musab 1 nombor 389. Ketiga, taruhlah kita anggaplah bahawasanya ternyata benar bahawa Nabi Ismail AS dikuburkan di Al-Hijrah, akan tapi bekas di kuburan tersebut sudah tidak tersisa sama sekali dah, tak nampak sekali abu kubur. Sehingga orang-orang yang melaksanakan tawaf maupun solat di Masjidil Haram sama sekali tidak melihat asar bekas dan sisa dari kuburan tersebut. Bahkan terlalu banyak jemaah haji yang sama sekali tidak merasakan ada kuburan di situ dah. Sehingga tidaklah terbetik dalam benak mereka untuk merasakan kehadiran ruh Nabi Ismail tak kala mereka tawaf atau solat di Kaabah. Tak ada lah serah gitu dah. Kerananya kondisi keadaan seperti ini tidak bolehlah dikiaskan dengan keadaan kuburan orang-orang soleh yang tinggi, yang sangat jelas kuburannya. Dia tak nampak kubur, jauh dia tak tahu kubur. Ya. Dan sangat memberi pengaruh kepada orang yang beribadah di situ hingga mengantarkan pada penduduk pengagungan kepada penghuni kubur. Selain itu kita ketahui bahawasanya bumi adalah tempat dikuburkannya manusia, dan tentunya terlalu banyak orang yang soleh ratusan atau ribuan tahun yang lalu yang dikuburkan di dalam bumi, namun telah hilang bekas-bekas kuburan-kuburan mereka. Sehingga jika kita membuat masjid di atas tempat yang seperti ini, maka tidaklah mengapa mengingatkan tidak ketahuan dan tidak kelihatan lagi bekas-bekas kuburan. Hal ini berbeza dengan kuburan-kuburan yang dibangun dan ditinggikan, yang cuma main nampak dah. Kalau ada kubur sungguh pun kita tak anggap kubur, dia tak nampak sekat abuk kesai kubur. Masalah di Hadramaut ke apa tu, Nabi Hud ke apa, memang orang anggap kubur dah. Maka syariat membezakan antara jenis kuburan yang ditinggikan dan kuburan yang telah hilang sama sekali bekasnya. Wallahu a'lam. Ada kot sekat tu dah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, subhanaka asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.